바리보노 하리요 살라다리네 바키란 것은 어제도 캐슬에 찾기네 포클리 그래 I'm from United States of London North America 지수만의 대구 갖고 와 Hello guys, kita sampai jalan lagi. Ada macam apa? Mungkin saya ada weather news. Weather itu ramu sah. Esok weather bagus lagi. Ada kami sano yatra mah miskin lagi. Ko yatra jika apa? Tapi di Pari Bosbur. Di Bosbur tu kita tidak siapa tinggal lagi. Kita kami tu tinggal sama jani. Khusus kerja kita. Jadi PK. Namaskar, mau khusus kerja blogs. Baik. Kamu sekitar mana? From my day today, mau terpura bantu pada macam. Jadi satu ini mero. Ini sahaja lah sih, kita langsung ke sini. Tertas of love. Umat berdoa ni, mungkin berdoa. Lah? Ia berdoa ni lah. Kamu berdoa? Ia sudah selesai. Lah, tolak berdoa, tolak berdoa. Tolak berdoa sana. Orang tolak berdoa. हामी चाहिँ एकछिन बसेको छौँ है अनि अरू चाहिँ हामी ठक्क हामी आएको ठाउँ चाहिँ यो रनवेबाट होइन 2 मिटर एयरपोर्टबाट अनि हामी चाहिँ यहाँबाट तल तल झर्छ यो तल खोला छ खोलाबाट उकालो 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 उकाले त उसले हामी यहाँसम्म आएको छौँ अब त आइसक्यो नि त नि यता चाहिँ बजार जाने रे हामी कता जाने यता जाने होइन दिङ्ला बजार हार्दिक स्वागत गर्दछु ऊ यहाँबाट बस्ने हो कि यहाँबाट बस्ने भए ठ्याक्कै हामी आइपुग्यौँ शरण र लो हाम्रो मेरो आइपुग्नु भयो फाइनल दिङ्लामा आइसकेका छौँ के हो यो साई बाबा ए होइन पो रहेछ अर्कै बाबा रहेछ गुरु सरटन त गुरु म हजुरको पाउ भइसक्यो गुरु सरटन त कस्तो आँखा हेर्नु है यो चाहिँ फोटो ल रुद्राक्षको बोट यो चाहिँ के को बिल्डिङ यत्रो ठुलो स्कुल हो स्कुल हो आमामा भयङ्कर भयङ्कर के हो तिम्रो नाम दिवस दिवस के दिवस के र आई फ्रम युनाइटेड स्टेट अफ लन्डन नर्थ अमेरिका अब हामी चाहिँ खाना खाना गरेका छौँ म पनि छु साथमा आई भन्छु खाजा के खाने हामी आज खाजा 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 खसीको आइटम छ यो कुराको खसी नभनौँ न भन्नु ल फसेको रहेछ तर के छ थाहा नै हामी चाहिँ एउटा राम्रो होटल खोजेर खाजा खान्छौँ के गरेर खान्छ यो रोटी टानेको के को लागि के को लागि के छ फाइनली चाहिँ मैले क्यामेरा पाइसकेको छु होइन र मैले चाहिँ अलिकति मान्छेले हेरेको भएर चाहिँ म के बोल्ने के बोल्ने भने मैले त्यही फर्काउने विचार गरेँ नि त ल सोध्नु गइरहेको छ म त बसेँ गल्यो भोकलाई सब कस्तो के पाउँछ खाइहाल्न लागि मैले भुटानको लागि व्यवस्था भइसकेको छ सुकुटी छैन सुकुटी खाउँ त खाजा खान है समय हेर अब 2 मिनटमा आइपुग्छ हेर समय म मोटर गर्दैछु कि छिटै आओस् भनेर आउँछ होइन
भोकाले दिदीको त कस्तो भइसक्यो नरम नरम नरनास आउँछ खाना आउँछ मैले भइसकेको छु प्लेटमा चम्चा पनि बज्यो कि अब चाहिँ आ Aku nyawa tak, bukan lo? Bukan mana saja? Cukup dia apa bukan eh? Kamu tahu? Kamu, udah kamu review. Mulai aku, otak. Kamu, kamu tuh. Kau yang butang. Wah, wah, wah. Finally, kulit sami saya kesan deh. Ada? Alah, kenapa tuh jam sama sih? Terus dari sistem. Nah, kamu di sini bela, bela mah. Kata kayu ria, ini siapa? Ini apa tuh? Bagus. Ngerol ke dimasih tuh, apa? Ambro, biwin aja langsung ya nih. Biwin aja langsung. Ton nih kayu. Musuh kucing nih kayu, bukan tuh nih kayu. Ini enak. Ama kosteran apa? Kosteran apa? Kosku yuk. Nyeri hurih aja. Nyeri hurih aja. Pukuli. Ini tak hein, tim lain, pukuli. Pukuli. Anda pernah anda sistemnya anda rasa. Soalan anda pernah tadi bidalah. Orang itu firaq ke bidalah rasa tu orang. Dua tiga bidalah ko. God pandan dekhi ko saya. Macam kiri jalan rasa. Kekan rutin rasa jessica. Pada mana mana. Siap sah dek. Jangan orang orang ni. Orang apa? Mana pukuli. Oi, tos, tos, tos. Lu dila bo, dila bo, lu jom. Aba yo order ma, tu malai sabai chhaisa, phargun. Phargun, phargun, phargun. Phargun, phargun. Dala ke de de ke jantu da bo. Chahana mon ma, urai rayo ki bara mo samne. Chirin chirin. Didi nam nam. Chire chare ala sa. Rato tu tak siapa kep? Rato tu tak siapa kep? Cepat. Wah, boleh jadi. Sokir. Patut bisa. Taruh lesehan di sini. Tuh, dah ada kau tahu. Dah ada mana orang ni tuan. Ada tempat construction macam apa juga. Jadi kau buat. Cita ni. Ibu buat. Yo, kotis. Kotis. Aja yang mana mari. Yang mana kita kerja ni kerja mana? Raju dah ni. Nada kita nak apa? Tahu.
Bye and good night.